won concert tickets to Nine Wave. Hi guys, so hari ni kita dekat Bukit Bintang. Kita nak test orang Bukit Bintang ni betul ke peka. Kita nak try, kita nak main game, kita nak cari mangsa yang pertama. Jom. Hai, nak main game dengan kita orang tak? Sure. Boleh eh? Okay, nama apa? Haris. Can I have your name? Farah. I'm Lisa. So, hari ni game dia senang kita. Finish my sentence. Ada 3 word, abang kena habiskan secepat mungkin. So the clue is all around you. Volt. Bar. Nine wave. Oh. Ah. Volt. Bar. Sunway. Sunway. Lagoon. Taste our. Power. Yeah! I am the one, the way your son. Bar. Okay. Sunway. Bo. Sunway, Lagoon. G. I don't. Bo. Bo. 11. Henry. Betul. Bo. Bo. Bar. Yeah, Sunway. Sunway, Lagoon. Here. Oh, you. Okay. Okay, so congratulations. You actually won concert tickets to Nine Wave. Congratulations. Yeah. Yay. Okay, thanks. Okay. Abang ni dapat 2 out of 3 betul. Okay, thank you. Bo? Kano. Bo Kano? Bo? Bo Bar. Bo, yeah.